Hai korang, ha, kali ni Maha nak sahut satu cabaran menggunakan produk EB Cheese Stick ni, ha, yang ini tu kat depan ni, ha, iaitu cabaran tarik sepanjang 30 cm. Boleh ke? Ah, jom kita cuba. Ah, pertama, kita beli dulu produk EB ni. Boleh beli dekat pasar raya macam Maha beli kat Aeon. Tu kita masak dalam air fryer dengan suhu 200 darjah Celsius selama 4 minit. Ah, kalau korang nak goreng pun boleh. 4 minit je. Sekejap je. Dah siap. Lepas tu, ah, korang bolehlah terus makan dan cuba cabaran. Eh. Ni percubaan pertama Maha tarik. Wow, tengok tu. Panjangnya cheese dia 30 cm. Wow, berjaya. Okey, kemudian Maha nak buat lagi. Kita buat percubaan kedua pula. Tarik lagi ebi cheese stick ni. Ha, tengok. Wow, boleh panjang. Dengan cheese yang panjang dan rasa yang enak rangup di luar dan bercheese di dalamnya. Ha, ini cubaan yang ketiga Maha lagi. Ha, tak puas hati, cuba lagi. Tengok. Memang betul, boleh tarik panjang sangat. So, Maha nak challenge korang, nak cabar korang buat dengan menggunakan produk EB Cheese Stick ni, tarik sepanjang 30 cm. So, kalau nak beli, boleh beli dekat pasar raya, kat Aeon Big pun ada, kat dekat kedai-kedai mana pun ada. Okay, selamat mencuba.